Salat sunat musafir disunatkan bagi orang yang hendak bermusafir. Salat sunat musafir 2 rakaat sebelum bertolak. Lafaz niatnya usolli sunnatas safar rakaataini lillahi ta'ala, sahaja aku salat sunat musafir 2 rakaat kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian. Bila sebut musafir, dia ada banyaklah berkaitan dengan musafir. Nah, kena jaga adab-adab musafir. Peringkat sekolah lagi kita dah ada kurikulum masukkan dalam akhlak Islamiah tingkatan 4 untuk KSSM. Nah, akhlak Islam dia ada banyak bahagian pendidikan Islam ni. Dia ada bahagian Quran. Quran tu ada 2, satu hafazan, satu tilawah, satu ayat kefahaman. Kemudian kita ada hadis. Hadis kita bagi 2 hadis saja, 3-4 2 hadis, 3-5 2 hadis. Nak bagi tahu juga anak-anak kita mengaji apa di sekolah tu. Nak bagi tahu. Tak banyak pun 2 hadis lah. 3-4 2 hadis, 3-5 2 hadis. Nah, tak suruh hafal pun, suruh bacalah. Tuan-tuan, tuan-tuan, muslimat yang dirahmati sekalian. Kemudian kita ada fiqh. Fiqh dia tengoklah. 3-4 apa dia, 3-5 apa dia. Tapi yang paling penting fiqh 3-4 bab haji. 3-5 bab nikah. Habsaklah, ada lagi tajuk-tajuk lain. Nah, kita ada akidah. Akidah perlu 3-4 perkara-perkara yang membatalkan iman dan juga ajaran sesat. Ngaji dah ajaran sesat. Bukan suruh jadi sesat. Suruh elok daripada sesat. 3-4 kita dah ajar. KSSM, kurikulum. 3-5 kita ajar apa dia akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, dan juga pengenalan Syiah, Mu'tazilah, kita kenal, perkenalkan pada pelajar-pelajar di tingkatan 5. Tuan-tuan, kemudian muslimat yang dirahmati. Kemudian kita ada sirah. Seperti kita empat, kita ada sirah perjanjian Hudaybiyah. Nah, macam masa Nabi nak masuk ke Mekah. Dan kita kalau tingkatan 5, sirah dia berkaitan dengan apa dia, kerajaan Utsmaniyah Turki. Kalau kita empat, kerajaan Khalifah Ar-Rashidin, kemudian Abbasiyah, Umayyah. Tingkatan 5, Utsmaniyah Turki. Untuk yang baru ni, yang KSSM. Saya nak beritahu, apa anak kita mengaji PAI di sekolah, menengah. Nah, untuk 4 dan 5 lah, bawah saya tak beritahu. Dan dia ada akhlak Islamiah. Dia ada tokoh. Kita 4 tokoh, 4 mazhab. Siapa ada Imam Hanafi, siapa ada Imam Hanbali, Maliki, Syafi'i, Hanbali, siapa? Kita ada. Tingkatan 5, kita ada tokoh hak baru. Muhammad Ahmad Ibrahim. Kita ada Salahuddin Al-Ayubi. Nah, perkenalkan tokoh. Dan akhirnya dia ada adab Islamiah. Adab musafir. Adab apa dia, macam-macam lagi lah. Banyak, dia ada 4. Untuk 1, 3, 4 ada 4. 3, 5 pun ada 4, lebih kurang. Di antaranya adab musafir. Banyaklah tuan-tuan. Ini cuma nak kita salah satu daripada adab musafir, solat sunat musafir. Nah, solat sunat musafir termasuk salah satu daripada adab untuk orang musafir. Makna kalau kita tak musafir, tak ada adab kita. Tak musafir pula dah. Baru pukul 8 ini, dah sasau lah. Kalau kita tak solat sunat, mana musafir kita tu macam tak ada adab. Macam tu lah. Nah. Baik, tuan-tuan, kepada muslimat yang dirahmati sekalian. Solat, kalau kita nak solat di rumah pun boleh. Tapi elok solat di masjid, eloknya. Mana tuan-tuan kalau Korea ni, ni Korea, Masjid Bukhari, keluar rumah, masuk masjid, solat kat bawah tu tak apa lah. Solat di masjid. Comel lah. Kalau kita rasa susah kot, nak berhenti, kita nak jalan terus, solat di rumah pun tak apa. Tapi afdal, solat di masjid lah. Sebab Nabi Isra' dan Mi'raj, dia solat. Sebelum pergi tu, dia solat di Masjidil Haram. Lepas tu, dia berhenti di tempat-tempat tentu, dia akan solat. Dan bila dia sampai di Baitul Maqdis, dia solat. Solat di masjid tu afdal. Kalau masjid tu mudahlah bagi kita. Masjid dekat rumah, berhenti di masjid, ambil kutu masuk saat solat. Sunat musafir. Lepas tu jalan. Kalau rasa tak sempat, boleh solat di rumah aja.
Lepas mandi ambil wuduk saya, pakai baju kemah-kemah, ngadap kiblat, Allahu Akbar. Aku solat sunat musafir sebab kita nak berjalan. Jauh perjalanan, Kuala Lumpur, Johor Bahru, Melaka, Sarawak, Sabah, Australia, Thailand. Tengok, Malaysia, pi Thailand, pi Australia. Siapa dia? Siapa dia? Ha, tengok jawab. Nah. Tuan-tuan, terima kasih muslimat yang dirahmati sekalian. Tak takutlah. Kita rasa kita ni boleh jaga diri kita sendiri lah. Ya, kita bawa kereta, aku okey, aku boleh tekan minyak, aku boleh break kerahan. Tak perlu kepada Allah lah untuk jaga perjalanan kita. Tuan-tuan, terima muslimat yang dirahmati sekalian. Lepas tu tak perlu minta dengan Allah. Aku ada lesen, aku sihat, aku payah nak mengantuk. Kalau mengantuk, bawa aku minum kopi, okey-okey lah. Nah, ha. Jaga minta dengan Allah. Apa kita nak buat minta dengan dia? Solat. Tuan-tuan, saya berdua muslimat yang dirahmati. Bukan lama, 5 minit tak sampai. Fatihah kuliah, Fatihah kul huwallah. Selesai. Assalamualaikum. Assalamualaikum, doa sikit. Ya Allah, selamatkan perjalananku pada hari ini. Jalan. Minta dengan Allah. Allahus samad. Allah tempat hajat segala manusia. Jangan rasa kita hebat, jangan meremehkan solat sunat musafir. Nah, baik tuan-tuan, tiada muslimat yang dirahmati sekalian. Biasakan, bila kita dah biasa, kita akan buat. Lepas mandi, pakai baju, solat. Pastikan wuduk lah. Lepas mandi tu jangan tak ambil wuduk. Walaupun kita tak nak solat, ambillah wuduk. Amalkan, amalkan. Tuan-tuan, lepas tu solat sunat wuduk. Nah, begitu. Kalau kita nak musafir, kita solat sunat musafir. Sunat wuduk masuklah dalam sunat musafir itu sebab sama-sama 2 rakaat. Baik, tuan-tuan, tuan-tuan, muslimat yang dirahmati sekalian, kita itulah adab untuk Allah jaga kita mudah-mudahan sampai. Berapa ramai manusia tak sampai. Nah, dia accident lah macam-macam di tengah jalan. Wal'ayuzubillah imin zalim. Baik, tuan-tuan, tuan-tuan, muslimat yang dirahmati sekalian. Selesai. Lepas tu kalau kita berhenti di perhentian, dia ada solat sunat perhentian. Hak 13. Solat sunat perhentian. Berhenti di Sungai Perak. Allah, takkan kencing saja, cikgu? Kencing saja kan? Kencing saja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan ada surau kan? Nah, berhenti pi tandas memang kita berhenti nak kencing tu. Nak buang ayat kecil. Lepas kita buat ayat cik tu, pergi lah ambil wuduk. Surau ada. Solat dah sunat. Tuan-tuan, saya sudah muslimat yang dirahmati sekalian. Ni tak lepas pergi tandas, musim beli apa? Buah pelang. Buah pelang, buah jambu macam-macam. Mana? Solat tidak. Masuk kereta, bung. Tak pergi berhenti pula. Mana? Berhenti mana? Tapah. Berhenti pula dah. Nu nak sampai ke air jauh lagi. Tapah, buat apa? Makan apa? Mi pak tan. Solat dah juga. Solat dah. Tunggu solat fardu. Tunggu solat fardu. Tu dia dah solat sunat perhentian. Berhenti solat. Ambil wuduk solat. Berhenti ambil wuduk solat. Berhenti ambil wuduk solat. Tuan-tuan, ibadah muslimat yang dirahmati sekalian. Ajarkan. Biasakan. Nah, biasakan diri kita macam tu. Okey, habis solat sunat musafir.